Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azhari. Sebelum ini saya ada berkongsi dengan tuan-tuan berkaitan ringgit Malaysia, RM1, siri 1 sehingga 13. Untuk hari ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan pula berkaitan dengan ringgit Malaysia, RM2. Bagi anak muda pada masa kini, saya pasti ramai yang tidak mengenali duit RM2 yang pernah digunakan pada suatu masa dahulu, sekitar tahun 1996 sehingga tahun 2000. Di depan saya ini, saya tunjukkan kepada tuan-tuan sedikit berkaitan not RM2 berwarna ungu yang pernah digunapakai pada masa sekitar tahun 1996 sehingga tahun 2000. Yang warna not berwarna ungu ni adalah bermula daripada siri ke-8, iaitu sekitar tahun 1996 sehingga 1998. Not yang siri ke-8 ini ditandatangani oleh gubernur pada masa tersebut, iaitu Tan Sri Ahmad Don, untuk siri ke-8. Dan pada bayangan untuk duit siri ke-8 ini adalah sempena wawasan 2020, iaitu Menara Kuala Lumpur dan Miasat. Okey, untuk prefix pertama duit RM2 siri ke-8 bermula daripada AA sehingga prefix DF36. Untuk prefix duit gantian replacement, dia bermula dengan ZA, nombor prefix pada atas ni ZA, ZB dan ZC. Manakala mata wang yang bernilai berharga tinggi adalah prefix number ZB. Yang mana untuk ZB, harganya boleh mencecah sehingga RM5,500 sekeping berdasarkan yang saya beritahu sebelum ini, kombinasi duit tersebut, number pada duit tersebut, siri tersebut dan permintaan pada nombor-nombor yang tertera pada duit tersebut. Okey, untuk siri ke-9 bagi not RM2 yang mana duit ini ditandakan tanda tangani oleh gubernur seterusnya, iaitu Tan Sri Datuk Sri Ali Abdul Hassan Sulaiman, yang mana gubernur pada masa tersebut berlaku kerawatan ekonomi. Siri ke-9 yang mana ditandatangani oleh gubernur Tan Sri Datuk Sri Ali Abdul Hassan Sulaiman. Duit ini ditandatangani pada sebelah sisi kanan not tersebut, yang mana nilai not bagi tanda tangan sisi adalah lebih tinggi berbanding dengan not yang sebelum ini dikeluarkan pada siri ke-8 oleh Tan Sri Datuk Sri Ahmad Don, yang mana duit bagi siri ke-9 tanda tangan tepi bernilai sekitar RM30 sekeping bagi kondinasi UNC seperti yang saya tunjuk di sini. Manakala untuk siri ke-8 yang sebelum ini, duit dia harga market adalah di sekitar RM5 hingga RM10 sahaja. Okey, untuk duit RM2 seperti yang tertera, duit kita dicetak oleh US Banknote dan Thomas Delarue. Untuk prefix bagi siri ke-9 bermula daripada prefix DF37 sehingga DJ36. Dan duit replacement ataupun duit gantian bagi siri ke-9 bermula dengan prefix number ZD. Okey, untuk seterusnya, si banknote siri ke-10. Okey, yang mana duit siri ke-10 ditandatangani oleh gubernur yang sama sebelum ini, Tan Sri Datuk Sri Ali Abdul Hassan. Perbezaan pada tanda tangan di sebahagian tengah. Sebelum ini, kalau kita tengok siri ke-9, dia adalah di sebahagian sebelah sisi sebelah kanan. Manakala untuk siri ke-10, dia adalah di bahagian tengah. Untuk prefix number bagi duit siri ke-10 bermula daripada prefix DJ37. Maksudnya dekat sini DJ37 sehingga prefix number DY36. Untuk duit RM2 siri ke-10, tiada duit gantian ataupun replacement bagi siri number tersebut. Sedikit saya akan tunjukkan perbezaan di antara note siri ke-8, ke-9 dan ke-10. Pertama sekali, kalau kita tengok dari segi tanda tangan gubernur yang menandatangani duit tersebut, siri ke-10 ditandatangani bahagian tengah, siri ke-9 bahagian kanan, manakala siri ke-8 bahagian kanan,
Perbezaannya dari segi gubernur yang menandatangani duit tersebut. Dari segi harga, di antara ketiga-tiga siri tersebut, siri 8, 9 dan 10 ini, setiap siri mempunyai value ataupun harga bagi setiap note berdasarkan kepada prefix number, tanda tangan gubernur, low number ataupun number yang terkecil dan angka pada number tersebut. Okey, di sini saya akan tunjuk kepada tuan-tuan sedikit perbezaan di antara note siri ke 9 dan 10. Okey, bagi note siri ke 9, siri RM2, yang mana mempunyai 4 note saja, RM2, RM10, RM50 dan RM100. Okey. Yang mana dikeluarkan ataupun dicetak pada tahun 1999. Manakala untuk siri ke 10, perbezaan di antara duit RM2 dan ditambah dengan satu nilai iaitu RM5. Yang mana sebelum ni siri ke 9 tiada note RM5 bahagian tengah ditandatangani oleh Gubernur Tan Sri Datuk Seri Ali Abu Hassan. Sekian untuk perkongsian note RM2 hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa di episod yang akan datang dengan note RM5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.